Mari kita tinjau sedikit tentang kitaran Kelvin dan kemudian mungkin saya akan bincangkan dengan lebih lanjut banding video sebelum ini. Dan dengan itu, kita boleh menghargai sebuah ketidakcekapan yang berlaku dalam banyak tumbuhan yang berfotosintesis. Jadi, untuk kitaran Kelvin, kita mulakan dengan sedikit CO2. Dalam video terakhir, kita ada 6 molekul CO2 dan 6 molekul ribulosa bifosfat. Tapi untuk ini saya akan bahagikan kitaran kepada dua jadi kita akan mulakan dengan tiga dan tiga. Tiga molekul karbon dioksida dan tiga molekul ribulosa bifosfat. Jika anda tidak ingat, ribulosa bifosfat adalah cuma molekul lima karbon. Ia ada dua fosfat padanya. Jadi saya boleh lukiskan fosfat. Kita ada satu fosfat di sini dan satu di situ. Dan seperti yang kita lihat dalam video sebelum ini, karbon dioksida hanya ada satu karbon. Saya cuma boleh lukis satu karbon macam itu. Maksud saya, saya tidak mahu lukiskan oksigennya sekarang kerana saya mahu fokus kepada karbon dan mungkin juga fosfat. Tapi dalam video ini kita lihat yang mereka berdua bergabung dengan kehadiran ribulosa bifosfat carboxylase, iaitu enzim ini. Ianya adalah protein besar yang saya tunjukkan dalam video sebelum ini. Dan nama pendeknya ialah Rubisco. Biar saya tuliskan di tengah terkitaran ini. Rubisco. Ini kerana semua ini berlaku dengan enzim Rubisco. Dan molekul ini akan bergabung dengan enzim Rubisco dan kemudian ATP dan NADH akan bereaksi pada bahagian berbeza. Dan itulah yang mengaruhkan kesemua reaksi tersebut. Jadi kita ada semua ini berlaku bersama dengan protein atau enzim Rubisco. Jadi, ianya adalah penting untuk beritahu anda yang ia menggabungkan satu karbon dengan ribulosa bifosfat. Dan dalam video sebelumnya, saya tidak tunjukkan ke semua pengantaranya. Tapi saya akan tunjukkan dalam situasi ini, kita akan gunakan 6 ATP dan 6 NADH dan kita ada gliseraldehid 3 fosfat ataupun G3P ataupun ia juga dipanggil phosphoglyceraldehyde jadi anda boleh tuliskan ia sebagai PGL tapi cara yang senang untuk menggambarkannya ialah rantai 3 karbon dengan fosfat dan dalam video sebelum ini apabila saya mulakan dengan 6 karbon dioksida dan 6 ribulosa bifosfat saya akan ada 12 ini sekarang saya ada 3 dan 3 sekarang saya ada 6 bahagian ini jadi saya akan ada 6 G3P Maka saya ada 3 karbon tambah dengan 3 darab 5 karbon jumlahnya ialah 18 karbon dan di sini saya ada 6 darab 3 karbon ataupun 18 karbon dan inilah yang saya tunjukkan dalam video sebelum ini. Tapi sebenarnya ada langkah pengantara. Jadi perkara pertama yang dibentuk ialah 3 fosfor glyceride Dan kenapa saya tunjukkannya dengan teliti? ialah kerana saya ingin tunjukkan yang compound ini juga dihasilkan dalam kitaran tidak cekap yang akan kita terokai dalam video ini. Jadi, anda dapat 3-fosfogliserat iaitu juga rantai 3 karbon, tapi ia adalah berbeza daripada yang ini dan ia juga masih belum bersedia untuk menghasilkan glukosa. Tapi anda boleh bayangkan ia sebagai rantai 3 karbon dengan kumpulan fosfat dan kemudian kita akan hasilkan 6 daripadanya untuk memastikan semua karbon dipakai. Jadi kita ada 18 karbon di sini. Dan kita akan ada 6 kumpulan 3 fosfogliserat dihasilkan. Dan setiap daripadanya akan dapatkan satu fosfat dari ATP. Jadi kita akan ada 6 ATP yang masuk. Ingat, ATP ini dihasilkan dalam reaksi bersandar cahaya yang berlaku dalam membran tilakoid kita walau bagaimanapun kita ada di sini 6 ATP dan kemudian mereka menjadi 6 ADP apabila mereka memberikan kumpulan fosfat jadi mereka akan berikan satuan fosfat kepada setiap 6 kumpulan 3 fosfogliserat ini baik kemudian kita akan ada 3 rantai karbon ataupun compound 3 karbon. Ia akan ada dua fosfat dan ini ialah 1,3 bifosfogliserat. Dan ini cumalah 3 fosfogliserat yang bermaksud fosfat berada pada bond ketiga. Sekarang kita ada 1,3 bifosfogliserat. Kita ada satu fosfat pada karbon pertama dan karbon ketiga. Jadi ini adalah bifosfogliserat. Baiklah, kemudian untuk kita mendapat kali 1,3 by fosfogliserat dan sudah tentu kita ada 6 daripadanya dan untuk menukarkan 6, 1,3 fosfogliserat kepada gliserol 3 fosfat ataupun nama lainnya fosfogliserol dehid Haa, nama-nama ini menakutkan uh, Di sinilah di mana kita akan mengoksidakan NADPH Ingat, pengoksidaan ialah kehilangan elektron ataupun kehilangan hidrogen dengan elektronnya jadi di langkah ini dua perkara akan berlaku. Kita akan ada 6 NADPH menjadi 6 NAD tambah. Jadi mereka kehilangan hidrogen dan elektron. Dan juga satu fosfat akan hilang dari setiap molekul ini. Dan kan kita juga ada 6 kumpulan fosfat. Di mana kumpulan fosfat ini ditambah kepada molekul di situ. Dan pada akhirnya kita akan ada 6 gliseraldehyde, 3 fos di mana dalam video sebelum ini ianya digunakan untuk menghasilkan bahan bakar atau glukosa ataupun karbohidrat di dalam sel. Tapi kita juga belajar bahawa ini dipanggil kitaran Kelvin. Jadi, bukan semuanya digunakan untuk menghasilkan glukosa atau karbohidrat. Kebanyakannya iaitu 5 daripada 6 akan digunakan untuk menghasilkan 3 ribulosa bifosfat. Biar saya lukiskannya semula. Baik. Jadi kita ada 5 G3P pergi ke arah itu. Dan jadi untuk setiap 6 G3P yang kita hasilkan, 5 akan kembali ke kitaran dan 1 akan keluar dari kitaran. Dan kita telah lihat ini dalam video sebelumnya di mana kita ada 12 di sini. Jadi 10 pergi ke arah ini dan 2 ke arah itu. Saya cuma bahagikan semua benda kepada dua dalam video ini. Dan kenapa saya darabkan dengan dua dalam video sebelum ini ialah supaya kita akan ada dua yang pergi ke arah ini. Kerana dua adalah cukup untuk menghasilkan sekurang-kurangnya satu glukosa. Tidak perlu ada dua. Kita boleh katakan kita lakukan kitaran ini sebanyak dua kali untuk dapatkan dua. Macam mana pun, kita ada satu gliseraldehid 3 fosfat yang keluar pada hujungnya dan kemudian lima gliseraldehid 3 fosfat ini akan kekal dalam kitaran Baik, mereka kemudiannya akan gunakan lagi 3 ATP jadi kita akan ada 3 ADP. Dan kumpulan fosfat akhirnya akan berada di ribulosa bifosfat dan dikitar semula ke dalam bentuk ribulosa bifosfat supaya seluruh kitaran akan berlaku sekali lagi. Ingat, apabila semua ini berlaku, anda boleh bayangkan di dalam atau pada permukaan enzim besar ini, iaitu ribulosa bifosfat carboxylase. Dan untuk pengetahuan anda, fotosintesis ini dipanggil fotosintesis C3. Ya, fotosintesis C3. Dan sebab kenapa ia diberi nama tersebut ialah kerana produk pertama yang dihasilkan apabila kita bereaksi dengan karbon dioksida Ya, anda ingat tak yang peningkatan karbon dioksida ialah bila kita ambilnya masuk dalam bentuk gas dan letakkannya dalam satu molekul. Jadi molekul karbon dioksida pertama yang kita dapat apabila karbon dioksida diikat ialah molekul 3 karbon. Ia adalah fosfogliserat. Sebab itulah saya tunjukkan di situ. Kerana di situlah di mana nombor 3 dalam fotosintesis C3 datang. Baik, semua yang telah kita bincangkan adalah kajian tentang apa yang kita lakukan dalam video sebelumnya. Mungkin dengan lebih teliti. Dan saya telah tunjukkan yang kita tidak perlu mulakan dengan 6 dan 6. Kita boleh mula dengan 3 dan 3 dan cuma 5 untuk turun ke bawah dan satu pergi ke situ berbanding dengan menggandakan semuanya. Tapi apa yang saya ingin tunjuk sekarang ialah ketidakcekapan yang berlaku dalam tumbuhan. Rubisco ini tidak semestinya hanya mengikat karbon dioksida. Ia juga boleh bereaksi dengan oksigen. Dan sebenarnya namanya ialah ribulosa bifosfat karboksilis oksigenis yang bermaksud ia boleh bereaksi dengan karbon atau oksigen. Dan mekanisme ini, jadi katakan kita ada ribulosa fosfat bifosfat di sekeliling. Anda tahu yang kita berada di stroma kloroplas ya. Jadi katakan kita ada 5 ribulosa bifosfat ya, 5 ribulosa bifosfat dan daripada bereaksi dengan karbon ia juga boleh bereaksi dengan oksigen jadi kita akan ada O2 datang ke dalam sini dan kesemua ini berlaku pada permukaan ataupun dengan bantuan Rubisco ya enzim Rubisco ribulosa biphosphate carboxylase oxygenase rubisco ini kerana ia juga boleh mengikat oksigen dan apabila keduanya bereaksi kita tidak akan dapat benda yang berguna seperti bahan bakar dan sebagainya kita akan ada hmm kesan saya buruk sedikit uh, kita akan ada 5 molekul ini iaitu 3 fosfogliserat tiga fosfogliserat. Baik, ingat. Di sini kita ada enam daripadanya. Tapi, sekarang kita hanya akan ada lima fosfogliserat. Saya tahu yang nama-nama ini adalah memeningkan tapi idea asasnya ialah untuk mengingat apa yang berlaku di sini jika karbon dioksida terikat. Oksigen juga boleh terikat dan kita akan ada 5 fosfogliserat. Dan kita juga akan ada 5 uh, ini dipanggil fosfoglikolat. Menakutkan nama-nama ini kan? Jadi fosfoglikolat iaitu molekul dua karbon. Ini masuk akal kerana kita cuma ada 5 karbon sebagai permulaan. Ini di sini ialah molekul 3 karbon dan ini pula ialah molekul 2 karbon. Jadi ini akan menjadi molekul 2 karbon dan ia ada kumpulan fosfat. Jadi anda boleh bayangkan dalam situasi ini kita tidak boleh bergerak ke hadapan dan hasilkan gliseraldehid 3 fosfat yang kita boleh gunakan untuk membentuk karbohidrat. Kita tersekat kerana kita cuma ada 5 fosfoglycerat ini. Sedikit daripada ini boleh pergi tapi nisbahnya akan menjadi kacau bilau. Tapi semua proses yang berlaku dalam sel tidak semestinya lancar. Ini boleh terus bergerak tapi kita akan kekurangan satu hasil dan ini di sini ia sebenarnya menggunakan sedikit karbon dari ribulosa bifosfat dan jika ini terus ke atas ke semua ribulosa bifosfat akan digunakan dan kita tidak akan dapat meneruskan kitaran ini berulang kali dan ini sebenarnya adalah pembaziran produk ini di sini ialah bahan buangan atau kita fikirnya adalah bahan buangan dan ia perlu keluar dari kloroplas. Diproses oleh oh dan diproses oleh organel lain dalam sel tumbuhan. Dan organel pemproses bahan buangan dalam sel ini dipanggil peroksisom. Tapi apa penting ialah untuk kita ingat apabila rubisco mengikat oksigen ia dipanggil fotorespirasi. Ini adalah perkataan yang penting. Fotorespirasi. Dan secara tiba-tiba daripada kita mampu untuk melakukan kitaran Kelvin dan melakukan banyak dan menghasilkan banyak gula, kita akan menghabiskan Rubisco. Jadi proses ini adalah tidak bagus di mana ianya akan menghalang kitaran Kelvin. Dan ingat tentang betapa pentingnya setiap G3P ini. Kerana pada setiap pusingan kitaran Kelvin, kita cuma hasilkan satu G3P yang akan digunakan untuk sesuatu yang bermakna. 5G 3P yang selebihnya akan kembali untuk menghasilkan ribulosa bifosfat. Dubisco tentu saja adalah enzim. Jadi dalam situasi ini kita cuma ada 5 fosfogliserat sebagai permulaan. Mungkin jika kita ada ATP ataupun NADH kita boleh tukarkan 5 fosfogliserat ini kepada 5 gliseraldehid 3 fosfat. G3P dan kesemuanya ini akan boleh digunakan untuk menghasilkan ribulosa bifosfat untuk pergi dari sini ke sini kita perlu gunakan ATP dan NADH dan untuk ke sini dari sini kita perlu gunakan lebih banyak ATP tapi kita telah melalui seluruh kitaran dan tidak menghasilkan apa-apa yang boleh digunakan untuk menghasilkan gula atau karbohidrat yang boleh digunakan untuk memberi struktur kepada tumbuhan jadi proses ini pada fikiran kita adalah proses yang membazir. Jadi kita hairan kerana apabila kita lihat kebanyakan sistem biologi tidak ada proses pembaziran sepanjang masa. Anda mungkin berkata, mungkinkah pemilihan semula jadi telah memilih bertentangan dengan ini? Dan setengah orang percaya yang ini cumalah sisa dari evolusi terdahulu di mana tidak terdapat banyak oksigen dalam atmosfera. Jika itu ialah sebabnya kejadian ini adalah suka ataupun tidak mungkin akan berlaku. Tapi ada sesetengah orang yang percaya bahawa ini sebenarnya mungkin telah dipilih dalam pemilihan semula jadi. Kerana jika terdapat banyak oksigen di sekeliling sel lebih dari yang diperlukan, oksigen itu mungkin akan bereaksi dengan ATP dan hasilkan kompaun berbahaya. Dan ini mungkin ialah cara untuk menyerap oksigen berbahaya yang berada di sekeliling sel. Hmm, siapa tahu? Tapi ia adalah idea yang menarik iaitu ada satu enzim yang boleh bereaksi dengan ribulosa bifosfat dan karbon dioksida dan jika itu berlaku kita akan ada kitaran kelvin yang biasa atau ia boleh bereaksi dengan ribulosa bifosfat dan oksigen dan mengikat oksigen kepada dua molekul ini terutamanya fosfoglikolat yang kita anggap kompaun bahan buangan. Dan jika kita melalui kitaran Kelvin dalam cara ini, kita tidak akan hasilkan apa-apa gula yang berguna. Jadi dalam video seterusnya saya ingin mengkaji tumbuhan yang telah berjaya mengatasi masalah fotorespirasi ini. Dan anda boleh bayangkan, fotorespirasi boleh menjadi sesuatu yang penting ataupun berbahaya di dalam situasi di mana pertama ianya adalah penting supaya tumbuhan menghasilkan gula. Dan ia juga boleh menjadi protein. Ini semestinya adalah masalah jika terdapat amount besar kandungan oksigen. Tapi dalam video seterusnya, saya akan tunjukkan tumbuhan yang berjaya atasi masalah ini. Di mana daripada melakukan fotosintesis C3, iaitu kitaran Calvin klasik yang telah saya tunjukkan, mereka melakukan fotosintesis C4. Dan saya akan terangkan maksudnya dalam video itu nanti.